ke-12 pasca pula kedua kan pergi habis kerja apa pada PNB pasca masuk kerja sampai 10 malam cover 8 jam 2 tahun alhamdulillah. Tapi saya terbang jadi Superman yang untuk patah tangan ambil dia dari TV setahun 2 tahun saya buat kerja macam tu dengan result yang cukup makan lah tu keadaan kan. Tapi lepaslah diri saya alhamdulillah. Jadi pengalaman itu degree saya memang makan masa 7 tahun. Kalau 7 tahun doktor kan buat doktor. Saya hanya tahu sekadar ada degree pada 7 tahun. Itulah pengalaman yang sudah mengajarkan rupanya fikir panjang rupanya saya nak jadi start sebagai trainer industri. Sebab itulah kena belajar lama. Itu dari segi pengalaman dan kerja pas keluar dari PNB saya kerja dengan subsidiary EPA Railroad buat substation sampai 13 substation mulai di Bukit Kayu Hitam sampailah Cameron Highlands sampailah ke Selangor dan sebagainya. Itu saya masuk tadi jaga online jetty offshore lebih kurang setahun lebih dan pindah taman botani Putrajaya itu di antara kerja-kerja yang saya terlibat lah. Dan berakhir dengan proyek sekolah. Alhamdulillah saya terlibat banyak juga dengan CIDB dan sebagai pembangun modul-modul CIDB. Dan paling sedih saya sekarang ni satu modul yang dibangunkan saya bersama Jabatan Urusan dah hampir 10 tahun. Itu yang paling sedih. Dan lain kebaikan saya kita tak masalah. Tapi kita betul-betul saya rezeki saya tak ni. Modul itu tak dapat dijalan. Tahun 2016 start tulis. 2018 siap. Dan submit 2018 saya submit ke saya. Betul-betul submit ke saya DB sekarang 2025. Dah hampir 10 tahun. Modul itu tergantung lagi. Itu modul-modul yang diharap yang untuk membangunkan komputer warisan. Dan saya berakhir dengan sebagai penerangan saya kami dah berdiri surveyors mengambil dalam bidang industri tak melalui akademik, saya melalui pengalaman kerja sebagai surveyor. Dan alhamdulillah saya selama lebih 10 tahun saya terlibat dengan saya Shifu Prohangdan. Saya akhirnya dapat juga lah grad sebagai konsultan dan sebagai betul itu yang paling terakhir. Dan dari bila saya cek balik konsultan ini adalah satu lagi yang highest dalam sebenarnya dia punya tanggungjawab tu highest dalam industri. Engineer ke, arkitek ke, QS ke, walau macam mana pun dia mesti konsultan punya write-up tu, finalize write-up tu, dia punya metodologi itu dia yang tentukan. Walaupun agensi lain kata dia boleh ni, tapi kalau konsultan kata itulah benda yang paling perlu hinggakan istana pun kena follow konsultan. Tetapi biasanya kita hormatlah istana, kita pusing kalau kita setuju supaya istana ikut kita. Itulah paling highest punya qualification untuk industri pembinaan. Konsultan itu paling tinggi lah so far. Saya dapat arkitek walaupun dia prinsip arkitek dalam satu projek dia SO, tapi dia kena hire konsultan untuk menentukan kaedah. Dia kena akur dengan konsultan. Kita tadi tuan-tuan duduk kat sini berpeluang pergilah level tu lah. Pergi level tu sebab itu level yang saya rasa dalam penguasa yang tertinggi dalam industri. Tapi kenalah ada hati, ada jiwa, ada situ tangan gila, penat nanti. Okay, itu sih banyak pengalaman saya dalam bidang dalam projek terakhir saya masih lagi terlibat dengan kerja konsultasi sekarang, alhamdulillah. Dan lama dah saya bekerja sebagai trainer ni sejak 2023. Baru dia 20 tahun lepas saya mengajar betul tenaga pengajar ILP untuk site supervisor. Itu di antara pengalaman. Bersama saya jemput saya punya versi ataupun partner saya untuk mengenalkan diri. Kenalkan sikit. Okey, lagi yang dah ada soalan terus siapkan lah. Boleh saya masuk intro Masuk intro sikit .
Pergi pada pengenalan, pada perancangan kerja dan penjagaan struktur projek pembinaan. Kalau kita tengok dari segi kebanyakan sini background teknikal ke background apa saya titik bawah slow down di bawah. Bidang ini adalah satu bidang yang khususan. Bidang perancangan ini adalah bidang yang dibuat oleh planner ataupun juru rancang, dan dia adalah bidang yang merangkumi pengalaman yang penting. Walaupun kita tahu teknikal, pengalaman itu mengajar kita how to macam mana nak susun sikun kerja. Dan sikun kerja ini disusun berdasarkan spesifikasi kerja, technical knowledge. Banyak proses kerja kan, sesuatu kerja itu dibuat, kita tahu memahami sikun, memahami step, prosedur dan spesifikasi kerja, teknikal kerja, atau bangunan, atau jabatan dan warisan. Kalau kita warisan, atau alam sekitar, semua mengikat kita. Segala akta yang terlibat dengan sebenarnya, mesti kalau kita paham proses penyusunan projek, kita akan letak secara embedded work program itu. Itu kerja-kerja yang kita perlukan knowledge segala. After keselamatan kerja, semua kena tunjukkan. Atau reka bentuk dan sebagainya kan, proses design dan sebagainya, semua kena masuk dalam work program itu. Itu dari segi dalam saya sebut sebagai perlu pada pengalaman dan pengetahuan yang luas dalam industri itu sendiri. Dan lebih kepada sesuatu kerja itu, kalau kita buat kerja jalan contohnya, kita mesti tahu sikun projek jalan. Apa jenis material kerja jalan? Apa jenis machinery untuk kerja jalan? Apa jenis pekerja teknikal dalam kerja jalan? Masuk dalam proses kerja resource yang diletak di atas satu kata bawah. Jadi proses adalah proses yang berterusan dilakukan oleh planner. Kenapa saya kata berterusan? Bila masuk satu work program, pertama dia akan buat program itu bermula daripada proses tender. Kalau proyek kontraktor, dia akan buat proses tender sebagai tender work program ataupun dia panggil salah satu disebut tentative work program. Berdasarkan tempoh kontrak tempoh kerja yang dah disyaratkan oleh pihak klien. Kecuali kalau kita kontraktor itu confident, dia akan letakkan tempoh dia sendiri. Dia confident dengan keadaan dia punya capability, itu dia punya resource, dia punya manpower, dia punya knowledge dan sebagainya, baru dia boleh letak tempoh itu. Tetapi lalunya kontraktor akan follow apa yang ditetapkan oleh pihak agensi projek itu sendiri, penguasa projek. Okey, dia dapat disangka dipraktikkan satu projek sehingga dimulai daripada projek tender hingga projek disiapkan, termasuklah defectability sampailah close out kontrak. Kita kan kita bagi tahu buat sequence dalam proses projek penyusunan projek itu kan dia ada sequence dan stages dia kan. Stages itu akan dipaparkan di dalam program. Bagi yang faham, dia tengok, dia tahu dekat mana stages preliminary, dekat mana stages design, dekat mana stages implementation, dekat mana stages monitor and control, dekat mana stages close out. Itu proses penyusunan projek. Jadi kalau kita cakap PMB antara projek management, projek PMB, projek management body of knowledge. Dia ada perangkat pertama initiate project. Jadi 5 kalau contoh malam. Yang kedua lepas initiate dia buat apa? Planning, perancangan projek. Lepas planning dia buat apa? Implementation, melaksanakan projek. Lepas implementation buat apa lagi? Monitor and control. Siapa yang penting kat ini? Monitor and control yang paling penting adalah agensi pelaksana. Kontraktor dia monitor and control, kawal kos dia, kawal resource dan sebagainya. Profit. Tetapi yang paling menentukan suatu projek itu sukses, lebih sukses daripada apa yang kontraktor harapkan adalah pihak wakil kontraktor, klien itu sendiri. Sebab kita nampak acceptable lah, sesuatu benda boleh di-accept dalam suatu projek nak di-close. Nanti yang terakhir itu adalah, yang kelima adalah close out projek. 5 elemen ini sepatutnya ada dalam setiap program. Macam mana kita nak baca? Kalau projek G1, mungkin kita tak dapat baca, kita tak faham projek G1 itu berjalan macam mana. Paling tidak pun dia ada. Paling tidak pun G1 dia ada projek preliminary. Kerja-kerja awalan memberi insurans. Itu pre-contraction sebelum dia start. Dia beli insurans itu adalah pre-contraction. Awalan sebelum dia mula masuk tapak. After that dia buat kerja preliminary. Dia sediakan resource, dia mobilize, itu bawah pre-contraction. Bagi kontraktor
G1 kita sebut sebagai dia initiate project di dalam bentuk construction, tetapi dalam bentuk client itself macam dia bilang initiate project. Pertama adalah kalau peringkat awal macam kita terlibat dalam program parti, dia panggil CMP, dia buat CMP dulu ataupun dia buat direct report dulu. Itu pre-conservation project awal. Benda ini maksud sepatutnya seperti tadi lah yang 5 agreement tadi patut duduk di dalam setiap work program. Cuma kita nak baca je, kita nak memahami macam mana nak baca dalam work program. Benda agreement ni ada semua. G1 contractor pun ada, G7 lagi lah, apatah lagi design ambil kontrak meskipun ada. Yang tu yang kita sebagai kaki tangan pelaksana penguasa, kita kalau faham proses itu, sebab kita boleh control projek itu step by step. Dalam sikunya kita tahu fasa-fasa itu apa keperluan, knowledge pada kita. Jadi work program memang penting lah untuk kita memahami supaya kita tahu macam mana setiap step kita boleh kawal dan kontrol setiap kualiti proses bentuk produk daripada kontraktor. Okey, ini mungkin tuan-tuan kata aja tentu detail sangat ini dalam proses perusahaan projek. Jadi benda yang dalam perusahaan projek bagi kontraktor dia adalah disiplin untuk perancangan suatu kerja, perancangan suatu projek. Kedua dia organize, yang sebutnya organize resource yang ada, bermula daripada engineer dan sebagainya. Bila organize ni dia manage resource tu, resource engineer ke, design engineer ke, wakil consultant ke, itu bagi klien ada resource. Semua. Resource bagi klien, bagi wakil tuan adalah tak tuan-tuan nanti conservator, whatever, tuan-tuan itu ada resource tuan. Jadi tuan-tuan kena organize. Pastikan tuan-tuan boleh kontrol monitor dia orang dia. Dari orang dia pelantikan sampai lah proses tu close. Jadi itu resource. Dan depan kena manage this resource. Kena manage dia orang ni. Kena ada timeline. Boleh manage timeline itu dia sebut projek tu atau planning tu terus timeline. Jadi bila tuan-tuan letak di dalam timeline, jadi sequence kita tahu which stage fasa berapa ataupun preliminary report nak hantar contohnya. Lepas itu draft plan kena hantar. Lepas itu draft tu, itu semua timeline. Dalam bentuk program disebut milestone. Start point tu. Kita dengar kan? Kita dengar milestone lah. Itulah yang kita perlu. Dan apabila kita bawa di dalam untuk masing projek itu siap untuk mencapai objektifnya, maka yang disebut tadi objektif suatu projek itu dia kena yang apa yang kita sebut dalam proses tuan-tuan kita buat apa? Tuan-tuan buat term of reference. Term of reference itu adalah objektif projek. Bagi tuan-tuan. Di situlah akan dapat dirubah. Di situ lepas tu nak tengok mencapai objektif, dia ada mesti ada bila ada kontrak pelantikan, dia ada kontrak, elemen kontrak, ingat. Dia mesti diceritakan. Elemen kontrak itu mesti ada di dalam work program. Start date, finish date. Itu ada 5 kontrak. Kontrak dia ada 5 kan elemen. Ingat tak? Tak ingat. Elemen kontrak pertama apa? Niat untuk buat kontrak. Kan? Kedua dari antara itu tidak menyalahi undang-undang. Tidak. Mesti ada alasan. Semua itu akan wujud di dalam work program. Step itu. Jadi sebab sudah kita bila kita faham projek ini, mana kita faham kontrak, kita tahu lah nak implement dalam program. Okey, apa yang kita buat menggunakan program tadi? Kita menggunakannya sebagai asas untuk membantu organisasi kerja. Semua organisasi yang terlibat itu akan menggunakan work program untuk memantau dan monitor termasuklah membuat close out setiap aktiviti. Deliver stage lah kalau dalam proses transformasi dia. Setiap aktiviti jadi menggunakan program tadi, kita membantu menggunakan perkataan kita membantu kerja ataupun aktiviti projek itu sendiri sehinggalah projek itu mencapai objektif. Dan kita menggunakan apa tadi? Kita menggunakan balik sumber-sumber tu. Kita akan call dan sebagainya kan. Beritahu kenapa ini tak siap, benda-benda ni kenapa lewat dan sebagainya. Itu proses projek lah. Tetapi tool yang paling penting adalah work program. Kalau kita tahu work program, kita tahu itulah stage yang patutnya kita gunakan untuk kita mengawal dan menggunakan projek itu sehingga siap di proses-proses yang terlibat di dalam urusan projek. Kata kontak dan seterusnya kita kena